Okey, pertama sekali nama saya Fairul Azhar bin Abdul Syukur. Jadi saya akan mengambil alih tugas Dr. Kiai lah, Dr. Kiai Hairul Azmi untuk sambung lagi berkenaan dengan khusus teori elektromagnetik. InsyaAllah yang berbaki lagi lebih kurang tiga kali pertemuan lah ataupun 3 hari pun. Semua sihat eh? Okay. Nazirul dan Cik Alhamdulillah Kamarudin. sihat. Alhamdulillah sihat Alhamdulillah sihat. So malam ni ada test 1 kan? Apa doktor? Malam ni ada test 1 kan? Ya. Boleh dengar suara saya dengan jelas? Okay, right. So basically untuk turn saya ni, saya akan cover 2 topik lah. Pertama sekali topik berkenaan dengan magnetostatik, kemudian tu topik berkenaan dengan Maxwell equation lah. And then ada setengah-setengah soalan tutorial ke ataupun soalan exercise ke, saya terus share lah dalam saya punya dalam saya punya lecture. Maybe saya tak tunggu ada satu dedicated session, sebab saya takut nanti tak sempat lah untuk cover. Sebab saya pun tak pernah handle one full day punya lecture lah. Selalunya 3 jam, 2 jam, paling tinggi pun 3 jam. So kadang-kadang penat juga kan dengar lecture panjang lebih kurang 6-7 jam ni. So saya tak pasti macam mana, saya pun tak ada experience lagi lah macam mana nak handle kan. Tapi insyaAllah lah saya cuba sedaya upaya sebaik yang saya mampu untuk deliver the content lah semaksimum yang mungkin. Okay, baik. So basically secara umumnya saya ulang balik lah untuk khusus ni. So kita ada 4 topik yang utama. Pertama sekali kita ada vector calculus ataupun vector analysis. So kita ada algebra ataupun vector algebra dan juga calculus lah. Dia sebenarnya sama juga macam parameter yang lain. Okay, cumanya dalam vektor ni kita ada direction. So kita kena tengok lah direction dia macam mana, apa dia perkali. Dan bila kita especially nak differentiate ataupun integrate kamiran atau pembezaan tu, kita kena tengok dia punya axis lah. So kita tak boleh directly perform dia punya operation. Okay, kemudian chapter 2 so berkenaan dengan elektrostatik. So dalam ni diperkenalkan pertama sekali konsep dia tentang Maxwell equation lah. So Maxwell equation ni, so dia memang kita akan gunakan lah sampai basically daripada chapter 2 ni sampai ke chapter 3. So chapter 4, chapter last sekali kita akan pakai Maxwell equation. Kemudian tu dalam tu banyak konsep tentang electrical field lah, lebih pada electrical field. Kemudian chapter yang saya akan cover adalah 2 chapter terakhir, iaitu pertama sekali chapter nombor 3 magnetostatik. Okay, dan yang akhir sekali yang keempat adalah time varying field. Basically untuk especially yang topik yang terakhir ni, okay, so basically apa yang kita buat, so kita combine okay, so kita combine both elektrostatik dan magnetostatik konsep. Tapi dalam kes ni, so kalau sebelum ni kita ada parameter yang berubah terhadap masa ni, okay, so kalau dalam ni kita regard as kosong ataupun kita anggap sebagai kosong. Tapi dalam analisis time varying field ni, so kita akan ambil d over dt ni tak sama dengan kosong lah. So that's why
So dalam subjek ni basically chapter pertama ni adalah chapter yang agak penting. Okay, sebab dia akan gunakan, kita akan gunakan konsep ni, analisis konsep ke dalam chapter yang seterusnya. Okay. So kalau once you all dah faham yang ni, then kita akan gunakan konsep yang kita belajar kat sini ni, okay, basically untuk kita apply balik dalam time varied field lah. So dia adalah satu topik yang bersangkut paut antara satu sama lain. Okay. Alright. So saya nak bagi sikit introduction dulu berkenaan dengan magnetostatik. Okay. So apa itu magnetostatik? Okay. So kalau tuan-tuan ingat masa tuan-tuan belajar dalam elektrostatik. Okay, dalam elektrostatik, so basically kita ada satu charge. So, katalah positive charge. Okay, positive Q. So satu charge, so kita anggap charge ni dia tak bergerak. Okay, tak bergerak dan nilai dia, okay, dan juga dia punya nilai dia constant. Okay, untuk yang ini, so bila kita ada satu Q, okay, ataupun satu charge, so charge tu akan menghasilkan electric field. So kalau dia satu charge yang particle charge, maknanya dia bukan dalam bentuk density, so kita akan dapat kita akan hasilkan satu medan elektrik. Okay, so yang ini kita panggil sebagai electric field intensity, electrical field intensity. So unit dia adalah dalam volt per meter. So oleh kerana kita punya Q ni tak bergerak, nilai dia constant, so kita akan dapat yang ni pun dalam nilai constant lah. Okay. So bila kita punya Q ni bergerak, so katalah tadi awal kita punya Q ni statik ataupun particle charge ni statik. So dia akan hasilkan E dalam bentuk constant. So katalah kali ini kita punya Q ni bergerak. Okay, so kita punya Q ni, so Q yang sama. Okay, tapi kali ini apa yang bezanya, kita gerakkan dia pada satu speed lah. So katalah speed ni sama dengan katalah kita kata A meter per second, dia bergerak dalam keadaan constant speed. Okay, so kalau dalam keadaan ni, sebagaimana yang kita belajar dalam teori litas ataupun dalam subjek yang seumpama dengannya, so apa yang terhasil, kita akan dapat generate satu nilai current. So yang mana current ni kita ada delta Q bahagi dengan delta T. So perubahan ni sama ada kita tambah nilai Q tu, okay, sama ada kita satu Q tu dia bergerak daripada satu tempat ke satu tempat menyebabkan nilai dia bertambah, okay, secara relatifnya lah, ataupun kita gerakkan dia pada certain, ataupun dia bergerak pada certain speed, certain U lah kita panggil kan. Okay, so maknanya dalam kes ni kita akan dapat hasilkan current. So apa jadi apabila kita ada satu current yang mengalir, okay, so apabila kita ada satu current yang mengalir, so cara tak langsungnya sebenarnya kita akan induce magnetic field. Okay, so kita akan tengok dalam persamaan elektrostatik. So kalau tuan-tuan ingat lah, okay, tambah speed sikit.
Okay, so kalau dalam Maxwell equation, okay, so dalam Maxwell equation, kalau kita nak tengok secara mudah lah untuk kita refer. So yang pertama kita ada del dot D sama dengan rho V. Okay, so yang kedua kita akan ada del cross dengan vector of E sama dengan minus del B divided by del T. Okay, so kemudian tu persamaan yang ketiga, so kita akan ada del dot B sama dengan kosong. Dan yang terakhir kita akan ada del dot across with vector of H sama dengan vector of J campur dengan del D divided by del T. Okay, so kalau kita refer kita punya Maxwell equation ni, kita akan dapati, okay, so yang ni kita dah tengok. So yang the first two equation is kita represent untuk electric field. So electric field, dan yang dua yang terakhir ni adalah dedicated untuk magnetic field. So kalau kita tengok persamaan yang kita ada ni, basically kalau dalam electric field, so kita akan ada persamaan rho V. So rho V ni adalah charge yang wujud dalam bentuk density. So kita ada charge, then kita akan generate kita punya electric field. Okay, kalau D ni electric field density lah. Okay, so yang ini kita akan lihat bahawa charge adalah menjadi sumber kepada kewujudan electric field. Tapi kalau kita tengok dalam dua Maxwell equation yang seterusnya, so kita akan dapati, so walaupun kita deal dalam magnetic field, tapi dalam kes ni kita akan ada satu komponen, okay, yang sebenarnya komponen ni dia adalah salah satu komponen bagi electric field lah. So kalau tuan-tuan ingat, so kita akan ada charge, kemudian charge tu kita gerakkan pada certain speed, okay, dan juga charge tu kita groupkan dia dalam satu density, kemudian tu kita alihkan dia dekat dalam konduktor dan kita akan dapat certain value of current density. So yang ini apa yang kita dah belajar masa elektrostatik lah. So apabila kita ada wujud je J kat sini, okay, secara tak langsung kita akan dapat satu nilai magnetic field. Okay, so oleh kerana dalam J tersebut kita ada kandungan charge, okay, dan charge oleh kerana kalau kita tengok apa yang kita tengok yang dekat atas ni, so apabila kita ada charge, kita akan ada vector of E. So apabila kita ada vector of E, so basically kita boleh induce juga value of D. So kita akan dapat basically D is equal to epsilon darab dengan vector of E. So oleh kerana wujudnya J ni, okay, kesan hasil kewujudan charge, so dalam masa yang sama, okay, dalam persamaan yang keempat ni, so kita akan ada juga sebutan satu lagi sebutan yang terdiri daripada komponen yang wujud dalam electric field lah. Okay, so balik kepada kita punya konsep tadi, apa yang saya nak cuba terangkan. Okay, so kalau kita ada charge, so charge ni dia akan induce electric field. Okay, dari electric field ni kita measure dia punya kekuatan dia adalah melalui vector of E. So electric field intensity dan juga D, electric field density. Okay, so yang ini dalam electric field. Manakala kalau dalam magnetic field pula, so kita perlukan arus. Okay, untuk generate magnetic field. Dan basically magnetic field ni kita measure ataupun kita ukur kekuatan dan sebagainya, kita menggunakan basically vector of B dan juga vector of H. Okay, yang mana B ni mungkin tuan-tuan pernah dengar jugalah sepanjang bekerja kan. So B ni adalah magnetic field density
Okay, so unit dia adalah Tesla dan H ni adalah magnetic field intensity dan unit dia adalah ampere per meter. Okay, so bila kita deal dengan intensity, so kita akan ada perkali ni lah, per meter. So, kalau tuan-tuan perasan. So kalau dalam H ni, yang E atas ni, so unit dia adalah dalam volt per meter. So oleh kerana ada per meter ni, so dia adalah satu nilai intensity lah. Okay, baik. Okay, untuk kita study berkenaan dengan magnetic field, okay. Jadi basically kita akan fokus kepada dua Maxwell equation yang terakhir lah. So pertama, so kita ada del dot B sama dengan kosong, dan yang keduanya kita ada del cross H sama dengan vector of J plus del vector of D bagi dengan del T. Okay, so ini adalah persamaan umum yang perlu kita gunakan, persamaan umum Maxwell equation yang perlu kita gunakan so kalau kita nak analyse magnetic field. Okay, tapi oleh kerana so sebagaimana juga sama juga, basically kalau tuan-tuan faham masa belajar elektrostatik tu, so basically dalam elektrostatik ni dia sebenarnya lebih kepada dia certain analogi lah yang kita boleh tengok yang kita boleh tengok kedua-duanya similarity antara kedua-dua field tersebut. Okay, so bila kita concern about nak study pasal statik, okay, dalam statik ni, whatever parameter yang berubah dengan masa, so kita regard sebagai kosong. Okay? Sebab bagaimana saya terangkan tadi, okay, kalau dekat atas ni, okay, so bila kita gerakkan satu charge, okay, pada speed yang tertentu dan speed ni constant, so dia akan magnetic field. Okay, so ini adalah magnetic field. Dan oleh kerana speed dia constant, so magnetic field kita akan dapat juga sama dengan constant. So kalau kita plot dia punya graph, okay, kalau kita boleh plot dia punya graph dalam bentuk field, okay, so katalah kita plot B ataupun D lah, okay, sorry, B ataupun H, bukan D, B ataupun H, yang mana kedua-duanya adalah elemen yang wujud di dalam electric field, so kita akan dapat satu nilai yang constant macam tu. So bila kita ada satu nilai yang konstan ni, dan bila kita buat pembezaan terhadap masa, so katalah kita ambil del B bagi dengan del T contohnya kan. So kita akan dapat, so kalau ikut matematiknya, so kita akan ada B1 tolak dengan B2, so bahagi dengan, so oleh kerana T, so kita ada T1 tolak dengan T2. Okay. So dalam kes ni, so kita akan dapat satu nilai perubahan masa lah. So sini kita akan dapat tak sama dengan kosong. Okay, sebab katalah kat sini kita punya T1, kat sini kita punya sini adalah kita punya T2. So kalau kita bawa sini, so kat sini kita punya B1, so dekat sini kita punya B2. So oleh kerana kita punya nilai T kita berubah lah, ada satu nilai yang berbeza, tapi kalau kita tengok nilai B kita tak berubah, constant. So oleh kerana itu kita akan dapat untuk bahagian atas ni, so vektor B1 tolak vektor B2 kita akan dapat sama dengan kosong. So that's why kat sini, so dalam kes ni kita ambil perubahan B terhadap masa, kita akan dapat sama dengan kosong. So sama juga dalam kes ni. Okay, so yang ini kita tak ada masalah, sebab kita tak ada satu parameter yang berubah terhadap masa. Tapi untuk yang kedua ni, so kita akan ada del D bahagi dengan dt. So oleh kerana kita punya vector of D ni, so dia wujud disebabkan kita mempunyai satu nilai J, okay, ataupun satu nilai current dalam, sama ada current
dalam bentuk absolute ataupun dalam bentuk density. Okay, so yang bergerak secara constant. Okay, dan basically ataupun dalam kes ni kita akan menghasilkan satu current, direct current, okay, satu IDC. So dalam apabila kita ada satu current yang bergerak secara constant atau satu charge yang bergerak secara constant yang menghasilkan direct current, okay, ataupun arus terus. So dalam kes ni kita juga akan dapat nilai D ni adalah dalam bentuk DC. So that's why dalam kes ni, oleh kerana kita consider kita punya analisis ni dalam static condition, so kita akan dapat persamaan ni, kita akan dapat sama dengan kosong. So oleh sebab itu, okay, untuk magnetostatik, so persamaan Maxwell equation ataupun persamaan Maxwell yang kita akan gunakan adalah del dot B sama dengan kosong dan juga del cross dengan vector of H sama dengan vector of G. Okay, tanpa ada lagi sebutan del vector D bagi dengan dt. Okay, sebab kita anggap solution ataupun nilai untuk persamaan ni sama dengan kosong lah. Okay, so itu benda yang pertama. Okay, berkenaan dengan macam mana kita boleh wujudkan magnetic field. Okay, so pertama sekali kita tengok macam mana kita boleh dapatkan magnetic field ataupun magnetic field yang macam mana magnetic field boleh terhasil. Okay, so yang ni kalau tuan-tuan ingat ni, dulu kita pernah buat eksperimen masa sekolah menengah kan. So kita alihkan kita ada satu wire, kita induce satu elektrik dalam wire tu, kemudian kita letak satu cardboard kan. Kemudian atas cardboard tu kita tabur semut besi lah. Okay, kemudian tu kalau kita alihkan current, so semut besi tu seolah-olah akan tersusun. Nak menggambarkan tentang kewujudan satu magnetic field. Okay, so sama juga dengan ini. So bila current kita bergerak ataupun satu charge kita bergerak, okay, dia akan menghasilkan current. So apabila current terhasil, so dia akan induce magnetic field, okay, surrounding the current lah. Okay, dan magnetic field yang terhasil tu dia bergantung kepada current tersebut. So kalau current tu dalam bentuk AC, alternating current, so kita akan dapat field dalam alternating jugalah ataupun dalam ulang-alik. So kalau current dia tu dalam bentuk DC, so kita akan dapat satu magnetic field yang constant ataupun DC magnetic field. Okay, kemudian tu kita dah tengok berkenaan dengan basically yang penting yang last kali ni lah. Okay, dalam perspektif Maxwell equation. So in the end, so kita nak tengok kalau kita ada magnetostatic ataupun constant magnetic field, so ini adalah persamaan yang kita perlu gunakan. Okay, so dalam elektrostatik, so kalau tuan-tuan masih ingat, okay, dalam elektrostatik, so kita akan ada persamaan D sama dengan epsilon E. Okay, dan basically epsilon ni kita panggil sebagai constitutive parameters. Dan constitutive parameters ni dia adalah bergantung kepada material lah. Okay, so dalam kes ni kalau epsilon ni dia lebih kepada merujuk kepada satu parameter yang kita gunakan untuk mengukur kita punya dielectric. Okay, ataupun penebat. Okay, so sama juga dalam magnetic field, so kita akan ada dua parameter yang mewakili field kita ataupun medan. So kita ada vector of B dan juga vector of H. Okay, so sekali lagi, so B ni adalah magnetic field density. Okay, so unit dia adalah Tesla dan H ni adalah
magnetic field intensity. So unit dia adalah ampere per meter. Okey, so dalam magnetic field, so kita juga ada konsep yang sama. Okey, constitutive parameters ni. Okey, so yang mana kalau secara umumnya, kalau kita ada dalam magnetic field, in term of material, secara umumnya kita ada dua jenis lah. Tapi basically kita ada tiga jenis, sama juga macam dalam electric field. Kalau electric field, kita ada yang utama ni, kita ada conductor dan juga dielectric ataupun insulator. Dan juga dalam electric field sebenarnya kita akan ada satu lagi subset komponen yang kita namakan sebagai semiconductor. Kan? So satu bahan yang asalnya dia penebat, tapi kita boleh tukar fungsi dia kepada conductor dengan kita bagi certain field ataupun certain voltage pada komponen, kepada material tersebut lah. So dalam magnetic field pun sama. So secara umumnya kita ada dua. Satu kita namakan sebagai ferromagnetic. So yang ini adalah conductor untuk magnetic field. Okay. Dan juga kita ada yang kedua, kita namakan sebagai non-ferromagnetic. So yang ini kita kenali sebagai insulator untuk magnetic field. Okey. So sama juga macam dalam electric field. Dalam magnetic field kita ada satu lagi kategori material sebenarnya. Kita panggil sebagai quasi ferromagnetic ataupun ada setengah buku panggil sebagai partial ferromagnetic. So benda yang sama. Sama juga dia punya analogi dia macam kita ada electric field. Cumanya dalam kes ni, dalam kes EMT ni ataupun course ni kita fokus kepada dua jenis material ni dululah. Okay, so kita fokus kepada dua ni saja. Okay, tanpa kita mengambil kira jenis yang ketiga lah, yang quasi ferromagnetic tu. So yang itu maybe kalau kita betul-betul nak buat something yang relate dengan magnetic field lah, dan kita kena tahulah, okay, yang mana material tersebut kita boleh berubah-ubah sifat dia. Okay. Kalau dalam electric field, so konsep conductor dan juga insulator ni, okay, so kalau conductor kita kata dia boleh alirkan current. Okay, contohnya kita ada copper. Okay, so kita ada gold, kita ada aluminium dan sebagainya lah. So maknanya kalau konduktor ni, current tu boleh flow dalam ni. So kalau kita ada satu dielectric ataupun kita namakan sebagai insulator. So insulator ni, so current ataupun arus tak boleh mengalir lah. Ataupun dia tak boleh mengalirkan arus di dalam dia. So contohnya kita ada getah kan, rubber, getah, apa lagi, kayu, gelas dan sebagainya lah. So kalau kita dulu pernah buat eksperimen kan, kita letak satu wire and then kita sambung kepada supply, kemudian kita sambung kepada lampu. So tengah-tengah tu kita kosongkan kan, kita nak tahu yang mana satu konduktor, yang mana satu insulator lah. So yang ini eksperimen yang basically kita dah buat masa kita belajar ataupun masa awal-awal kita diperkenalkan dengan konsep elektrik dulu. Okey. Dalam magnetic field, so apakah maksud konduktor dan juga ataupun ferromagnetic dan juga non-ferromagnetic? Okey, so magnetic field. So katalah kita ada satu material. Okey, katalah kita ada satu material. Okey. Kemudian tu kita inject ataupun kita expose material ni dengan satu magnetic field, so B. Okey. Macam itulah kan. So kita akan lihat
contohnya kalaulah kita punya flux yang terhasil. Okay. So B ni dia akan menghasilkan flux lah. So flux ni kalau dalam electric field pun kita ada flux. So dia punya konsep dia lebih kurang sama, ataupun flux dalam magnetic field ni sebenarnya dia punya sifat dia sama macam current di dalam electric field. Okay, so dia akan mengalir daripada satu point ke satu point yang lain lah. Okay, so kalau satu material ni diklasifikasikan sebagai ferromagnetic, okay, ferromagnetic, so apa yang kita akan dapat apabila kita dedahkan material ni dengan satu medan magnet. So basically flux ni dia boleh flow kat dalam ni. Okay, so kalau ini tak ada masalah lah, so dia akan jadi straight line. Okay, so yang ni pun akan jadi straight line. So tapi flux yang lain-lain ni, okay, contohnya kita akan ada satu medan yang kat sini. So dia di luar daripada region kita punya material. So apa yang terjadi kepada flux yang pada region ni? So basically dia akan divert masuk ke dalam material ni. So dia akan follow sebagaimana kawan-kawan yang lain lah. So kalau kita ada medan yang kat atas ni, semua dia akan menumpu untuk flow dekat dalam material ni. So material ni, so keadaan ni akan berlaku sekiranya material yang kita gunakan kat sini adalah bersifat ferromagnetic. Okay, so antara contoh bahan ferromagnetic ni adalah steel lah, selalunya steel lah. Sama ada mild steel ke, okay, certain grade of stainless steel. Contohnya kita ada SS400. Lagi apa lagi? So kita ada lah, saya tak ingat apa dia punya grade number tu. Tapi kita ada lah, contohnya satu lagi kita ada steel 1013 lah kot. Saya tak ingat nombor grade dia apa. Tapi kalau kita ada satu material, satu metal, so biasanya kita akan deal dengan metal lah untuk magnetic field. So bila kita ada satu metal, so kita nak tahu metal tu ferromagnetic ataupun tak, so kita ambil metal tu, kita lekat dengan magnet. So kalau dia boleh interact dengan magnet, so dia adalah ferromagnetic. Okay, so itu konsep untuk ferromagnetic. So macam mana pula dengan non-ferromagnetic? Okay, untuk non-ferromagnetic so sama juga. So katalah kita ada satu material, okay, material, dan material ni sebenarnya adalah dalam kategori non-ferromagnetic. So apabila kita expose material ni dengan satu nilai ataupun satu medan magnet, okay, so kita ada B dekat sini. So apa yang terjadi? So walaupun kita letakkan kita punya material ni ataupun material non-ferromagnetic ni berhampiran dengan satu medan magnet, so basically flux tu dia tak akan flow dekat dalam ni. So kalau yang lain-lain ni kebetulan dia lalu kat dalam, dia sudah akan lalu dalam lah. Tapi kalau yang medan yang di luar region ni, contohnya yang ni, okay, ataupun yang ni, so basically dia akan berjalan straight line je. So dia tak akan ada satu fenomena yang macam ni lah, yang mana semua flux yang terhasil oleh medan magnet ni, so dia akan flow, so boleh-boleh dia akan flow masuk ke dalam kita punya material ni. Okay, so itu antara beza dia antara ferromagnetic dan juga non-ferromagnetic. Okay, dalam magnetic field, okay, dalam magnetic field, so sama juga sebagaimana yang kita ada dalam magnetic field. So kita akan ada satu parameter yang kita namakan sebagai constitutive parameter. Okay, cumanya dalam magnetic field, so constitutive parameter yang kita gunakan, kita namakan sebagai mu lah. Okay, ataupun kita namakan sebagai permeability. Okay,
So mu ni, nilai mu ni kita akan gunakan untuk menentukan kita boleh katakan grade untuk ferromagnetic ataupun lebih tepat ke ferromagnetic lah, magnetic material. Okay, so kalau dalam electric field, so kita akan ada dua parameter. So kalau tuan-tuan ingat, pertama sekali kita akan ada epsilon dan yang kedua kita ada sigma. So epsilon ni untuk kita create kita punya insulator. Okay, sejauh mana kita punya satu bahan tu boleh tahan ataupun boleh block current daripada mengalir. Dan yang kedua kita ada sigma. So sigma ni adalah conductivity untuk kita tengok sejauh mana kita punya satu material tu boleh mengalirkan arus di dalamnya lah. Okay, so sama juga dalam magnetic field. So dalam magnetic field kita gunakan mu ataupun permeability. So lagi tinggi nilai mu ni, okay, so maknanya kita akan ada better grade for ferromagnetic. Okay, so ada setengah-setengah ferromagnetic material ni dia punya mu ni atau permeability ni sampai lebih daripada tak silap saya maybe lebih daripada 10 Henry per meter tak silap saya. Okay, so dia ada dia punya data sheet lah, saya tak berapa ingat. Okay, so untuk mu ni, nilai mu ni, okay, untuk nilai mu ni basically selalunya apa yang kita gunakan, okay, untuk satu-satu material, so mu ni adalah sama dengan mu r darab dengan mu naught. Okay, so basically sama sebagaimana kita ada untuk epsilon. So epsilon sama dengan epsilon r darab dengan epsilon naught. So untuk mu ni ataupun permeability ni, so mu r kita namakan sebagai relative permeability. Okay. Dan untuk mu naught ni kita namakan sebagai air permeability. Okay. So untuk relative permeability, so nilai dia adalah bergantung kepada material lah. Okay, so ada yang material tu kalau kita ada ferromagnetic, contohnya ada yang setengah tu dia punya mu r dia maybe of course lah greater than 1. Okay, dan ada yang sampai nilai 1000 lah, 1000 dan ke atas, 1000 order. Okay, kalau kita ada satu material yang diklasifikasikan sebagai non-ferromagnetic, so basically kita akan ada mu r dia sama dengan 1. Okay. Okay. Manakala air permeability ni adalah nilai permeability untuk udara. Dan nilai dia adalah sama dengan 4 pi kali dengan 10 minus 7 Henry per meter. So basically nilai ni mungkin tuan-tuan tak payah hafal lah. Okay, so basically apa yang tuan-tuan boleh buat, so just refer calculator lah. Okay, so refer calculator masing-masing. Okay, calculator. So dalam calculator tu dia ada button constant, CONST tak silap saya. So yang ini boleh refer manual lah. So kita ada nilai epsilon naught dan juga kita ada nilai mu naught. Okay, untuk kedua-dua nilai parameter tersebut. Okay, untuk nilai udara ataupun nilai air. Ada kawan kita tak boleh masuk, tak boleh join kelas. Ya, Doktor boleh share.
Seperti nak masuk. Oh, share link Share link macam mana Saya pun cari tak jumpa tu. Sekejap, saya tengok dulu. Meeting option ke? Kan? Meeting detail. Oh ni kot copy join info. Sekejap saya ni. Saya masuk dekat dalam WhatsApp group. Boleh lama juga. Okey. Oh, dia jadi panjang macam tu Group. Kalau klik dia punya tu boleh masuk ke? Okey, itu meeting detail. Kita tengok kawan-kawan kita boleh masuk tak? Kalau masuk pakai team tu tak boleh Abang Pian masuk guna link tadi. Tadi Cik Nazirun masuk ikut apa? Masuk ikut team ke masuk ikut link? Ikut team ke? Ikut tim. Ikut team Ha. Okay. Tapi tak apalah, basically saya record. Nanti kita boleh check balik lah. Baru 3 je ataupun saya share attendance list ni dekat dalam WhatsApp group. Nanti yang lain boleh isi. Nanti saya cuba invite masuk dalam group. So yang belum isi attendance boleh isi attendance lah. So nanti mana yang tak ada dalam group tu saya boleh invite directly. Okay, so far ada soalan tak? Berkenaan dengan basically ada sikit lagi lah magnetic force. Kemudian tu kita boleh rehat sekejap.
Boleh Boleh tak? Okey tu. Kita sambung sikit lagi sebelum kita break sekejap. Okey. So basically secara umumnya kita dah tengok pertama sekali apa itu melitostatik lah. So basically melitostatik ni kita deal dengan magnetic field. So kalau elektrostatik so kita deal dengan electric field. Cumanya yang bezanya kalau electric field ni dia punya source dia adalah charge. Okay. Kalau magnetic field ni source dia adalah current. Tapi sebenarnya kedua-dua field ni dia punya punca asal ni adalah daripada charge lah. So kalau electric field kita ada charge, so charge tu sendiri akan hasilkan electric field. So kalau magnetic field ni, so kita ada charge tu bergerak, dia once charge tu bergerak, dia menghasilkan current. So current akan induce magnetic field lah. Okay. So dia punya dia oleh kerana dia berasal daripada sumber yang sama. So kalau tuan-tuan tengok buku dia ada yang menerangkan tentang analogi antara magnetic field dan electric field. Contohnya kalau dalam magnetic field kita ada ada voltage. Okay. So kalau dalam magnetic field ni maybe kita akan ada kita akan ada vector of H, okay, ataupun dia punya magnetic field intensity. Kemudian tu dalam kita boleh tengok dekat slide sini juga kot. Tapi tak ada. Kalau dalam electric field, so kita ada current, okay, yang menjadi satu elemen yang mengalir lah dalam satu electric system. Tapi kalau dalam magnetic field kita akan ada flux. So flux ni pun akan mengalir lah. So cumanya beza antara electric field dan magnetic field ni, kalau electric field ni kalau kita ada satu circuit, so circuit tu kita putuskan, so current tak boleh flow. Itu dalam electric field. Tapi kalau dalam magnetic field ni dia tak ada sort of itulah. As long as ada current yang flow, so walaupun kita ada material tadi, kita ada ferromagnetic dan ferromagnetic, walaupun dalam non-ferromagnetic, flux tu tetap juga boleh mengalir. Okay, itu bezalah antara flux dan juga current. Okay, so kalau current ni kita boleh stop pengaliran dia. Kalau flux ni kita tak boleh stop. Unless kita shut down kita punya supply current tu, then barulah dia akan stop lah. Sebab tu kalau kita pergi, mungkin ada tuan-tuan yang deal dengan kerja dengan substation yang high voltage, high tension kan, HTHV. So ada transformer, so transformer tu hidup. So kadang-kadang charge man ke ataupun yang jaga tu dia tak bagi kita datang dekat. Okay, sebab basically flux tu somehow boleh induce pada kita lah. Kalau flux tu cukup kuat, dia boleh induce dalam barang kita. So kalau kita ada metal lah tu bahayalah. So dia akan menyebabkan kita akan mengalami short. Okay, so itu perbezaan antara flux dan juga current lah. So current ni kita boleh stop. Kalau flux ni kita tak boleh stop. Unless kita shut down dia punya current, dia akan hilang. Okay. Dan juga kita dah cover berkenaan dengan basically material lah. So material, apa beza material dalam electric field dan apa beza material dalam magnetic field. Electric dan juga magnetic field. So dalam electric field kita ada conductor, so kita ada insulator. Dalam electric field conductor tu current boleh flow dalam conductor tersebut. So kalau insulator, so insulator ni bahan ni akan block current daripada flow. Tapi kalau magnetic field ni dia punya konsep, dia ada konsep yang sama, conductor dan juga insulator yang kita kenali sebagai ferromagnetic dan non-ferromagnetic. Cumanya perbezaan dia, material yang di dalam yang tergolong di dalam magnetic field ni sebenarnya dia tak boleh stop flux tu daripada mengalir. Okey, tapi cuma apa yang dia buat, hanya dia boleh tumpukan flux tu untuk mengalir dalam material tersebut. So kalau non-ferromagnetic, so dia akan flow macam biasalah. So macam dia macam sebagaimana dia flow dalam air. Okey. So tadi kat sini saya lupa nak bagi contoh. So kalau contoh dalam non-ferromagnetic ni, okay, so dia lebih kepada, dia juga adalah steel juga sebenarnya, kategori steel. Okay, tapi contohnya aluminium. Okay, some grades of stainless steel, contohnya SAS 304.
Kemudian tu apa lagi? So maybe kita ada copper. So copper adalah tergolong di dalam non-ferromagnetic material. So kalau dalam ferromagnetic ni kita nak kenal dia, kita ambil magnet, kita dekatkan dengan material ni. So kalau dia interact, maknanya dia boleh melekat. So dia adalah ferromagnetic. So sama kalau non-ferromagnetic ni sama juga. So kita ambil magnet, kita lekat dengan bahan tu. Kalau bahan tu tak melekat, tu adalah non-ferromagnetic lah. Okay. So kalau tuan-tuan pernah involve dalam apa, buat mesin untuk masakan kan, dapur dan sebagainya. Jadi salah satu test yang digunakan adalah magnet lah. So kalau magnet tu melekat, so nanti maybe tuan-tuan punya apa nama tu, equipment tu akan di reject lah. So kalau magnet tu tak melekat, so okey lah kita boleh pakai. Dia maybe disebabkan biasanya kalau ferromagnetic material ni dia cepat karat. Okay, biasanya bahan-bahan yang cepat karat lah. Kalau non-ferromagnetic ni biasanya dia bahan yang berkarat juga tapi mengambil masa yang lama lah. Contohnya aluminium. So aluminium ni kalau kita biarkan dalam jangka masa yang lama dia karat juga tapi dia lambat. Okay, so that's why kalau dalam industri makanan itu salah satu yang dia test lah. So either kita gunakan aluminium ataupun pure stainless steel. Okey, kemudian daripada pembahagian material ni, so kita ada apa yang dinamakan sebagai constitutive parameters. Okey, kalau dalam magnetic field dikenali sebagai mu ataupun permeability. Okey, so dari permeability ni basically sama dengan mu r kali dengan mu naught. So basically yang ni sama dengan epsilon lah. So epsilon sama dengan epsilon r dot epsilon naught. Okey, yang ini kalau dalam electric field. Tapi kalau dalam magnetic field, so dia mu r mu naught. Tapi konsep yang sama. So mu r ni bergantung kepada material. Kita kenali sebagai relative permeability. So kalau mu naught ni adalah air permeability. So kalau satu-satu bahan tu dia tergolong di dalam kategori non-ferromagnetic, so dia punya mu sama dengan mu naught. Okay? Sebab mu r dia sama dengan 1. Okay, so mu ni dia punya apa nama tu, unit dia adalah Henry per meter lah. Okay. Okay, so kita tengok sikit sebelum kita rehat sekejap. Okay, bila kita study tentang field ni, so kita akan tertarik dengan satu konsep yang dinamakan sebagai force lah. Okay, so sama ada electrical force, okay, kita kenali sebagai, kita tulis dia sebagai Fe, ataupun magnetic force. Okay, ataupun Fm. Okay, so masa kita belajar berkenaan dengan electric field, so katalah kita ada satu charge, okay, positive charge. Okay, so positive charge ni dia akan menghasilkan field. Okay, so oleh kerana dia positif, dia punya arah dia keluar lah. Keluar macam tu. Okay, dan parameter yang kita gunakan untuk evaluate dia punya intensity atau kekuatan adalah E. So katalah kita ambil satu lagi charge lain yang berada di luar daripada charge ni. So kita ambil, kita letak kat sini. So katalah kita ambil another positive charge kat sini. So oleh kerana charge ni kita ambil dan kita letak di dalam satu medan elektrik, okay, yang dihasilkan oleh, ini katalah Q2. Okay, so yang ini tadi kita punya Q adalah Q1. Okay, so oleh kerana kita letak satu charge lain, okay, Q2 ni di dalam satu medan yang dihasilkan oleh Q1, so kita akan dapati, okay, force ataupun kita punya charge ni dia akan experience some value of force lah. Okay, dia namakan sebagai Fe. Dan Fe ni kita boleh kira sama dengan
Q2 darab dengan nilai E yang terhasil oleh Q1. Okay, so yang ni adalah apa yang kita namakan sebagai electrical force. Okay, so katalah charge ni, okay, charge yang sama tadi. Sekejap okay. So katalah kita ambil satu charge yang lain lah, senang cerita. Okay, katalah kita ada satu charge yang lain. So yang ini Q3. Dan Q3 ni kita gerakkan pada satu halaju U contohnya. Okay. So bila digerakkan, so biasalah kita gerakkan pada satu arah, speed yang tertentu. So dia akan menghasilkan satu nilai current lah. Okay. Dan dalam masa yang sama, charge tersebut kita letak dalam satu kawasan yang ada magnetic field. So kat sini kita ada D. Okay. So charge ni basically dia akan experience ataupun akan terkena satu daya yang kita namakan sebagai magnetic force. Dan basically nilai ataupun magnitude force yang dikenakan terhadap Q3 ni, so kita boleh kira sama dengan Q3, okay, so darab dengan U, okay, U ni, so U ni adalah speed dia, okay, cross dengan nilai field yang kita bekalkan kepada charge tersebut. Okay, boleh Okay, saya rasa kita stop dulu. Okay, so yang ini so kita dah tengok pasal force dan seterusnya kita akan tengok apa dia punya pentilan berkenaan dengan elektrik dan magnetic force lah. Okay, so kita rehat dulu dalam 10 minit dan insyaAllah kita jumpa balik pukul dalam 10.20 lah. Boleh Boleh. Okay, kita lihat kejap.